Sehingga Nabi SAW ketika itu berdoa, ya Allah, yang batu ini jangan kau masukkan ke dalam neraka. Kasihnya ya Allah, Nabi hatta yang jamadat, benda yang tidak bernyawa pun Nabi ambil berat ketika itu. Kasihnya Nabi, akhlak Nabi SAW. Diperintahkan untuk kita menjaga anak kita dengan baik. Yang disebutkan di antara senang untuk kita nak faham, kalau kita lalu di depan rumah yang terbakar, kalau dalam itu adalah terdapat anak kita, apa yang kita akan buat? Pasti kita akan berjuang untuk nak menyelamatkannya, walaupun sudah terbakar teruk, walaupun akan membahayakan kita punya nyawa. Kerana itu kita nampak anak kita yang sedang melambai untuk nak memohon untuk kita menolong kepada mereka. Tetapi kenapa hari ini ibu bapa melihat anak-anak mereka yang dengan perbuatan mereka bakal dibakar nantinya di dalam neraka Allah, tidak mahu menyelamatkan kepada anak-anak mereka? Sedangkan ini kewajipan dan mahabbah, cinta kepada anak ini dituntut, merupakan fitrah yang telah ditanamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam jiwa insan. Begitu juga dengan isteri dan suami. Kasih sayang seorang suami kepada isteri yang ingin untuk nak menyelamatkan mereka daripada siksaan neraka, yang mesti berakhlak baik seperti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan khairukum li ahli. Orang yang baik di kalangan kamu adalah orang yang baik kepada keluarganya. Aku yang paling baik kepada keluargaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan seorang isteri pula, ketaatannya kepada suami dalam kadar yang mana satu ketika Nabi masuk dan duduk di dalam kebun bersama dengan sahabatnya, masuk seekor unta, terus menuju kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seraya ketika sampai di depan Rasulullah sujud di hadapan Nabi. Maka sahabat-sahabat lihat kepada perbuatan unta itu, apa yang mereka kata? Mereka jealous. Mereka, ya Rasulullah, kami lebih patut untuk sujud kepada kamu. Ini sahabat, kalau sudah cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadang-kadang hilang rasional mereka. Sehingga kan Nabi mengatakan, kalaulah aku dibenarkan untuk mengizinkan seorang hamba sujud kepada hambanya, pasti aku akan merintahkan isteri sujud kepada suaminya. Tapi tak boleh. Nak menunjukkan besarnya ketaatan seorang isteri kepada suami, yang mana penyebab untuk masuk syurga itu adalah ketaatan seorang isteri kepada suami, yang mana menjaga maruah dengan baik, menjaga anaknya dengan baik, rumah tangga dengan baik. Kata Nabi SAW ketika Sayyidah Zainab datang kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, aku ini adalah wakil pada wanita yang kenal kepada aku dan yang tak kenal kepada aku. Kami ini rugi ya Rasulullah. Kenapa? Tak dapat untuk berjihad di jalan Allah. Kami perempuan, kami hanya terperangkap di tempat dinding sahaja. Kami tak dapat berjihad, kami tak dapat nak berjamaah, kadang-kadang kami sibuk menguruskan anak, kami ibadah pun kurang, kami sibuk sangat menguruskan rumah tangga. Sedangkan orang-orang lelaki semua mempunyai peluang-peluang untuk mendapatkan ganjaran-ganjaran yang luar biasa besarnya. Allah, Nabi ketika itu merasa bangga dengan soalan itu. Kenapa? Sebab yang dia minta itu adalah, yang mereka iri itu adalah untuk mendapatkan ganjaran akhirat. Hari ini yang dia iri dengan orang lelaki ni bukan itu, benda dunia. Oh, orang lelaki boleh buat tu, kami nak buat juga. Orang lelaki boleh panjat pokok, kami nak panjat pokok juga. Boleh panjat gunung, nak gunung juga. Nak berenang, nak itu. Semua yang macam orang lelaki nak buat ni dunia. Tapi yang diminta oleh Sayyidah Zainab ketika itu, dia mengatakan untuk akhirat, kami nak dapatkan ganjaran itu, kami nak ibadah seperti mereka. Sehingga kan Nabi mengatakan, kalau mereka taat kepada suami, menjaga maruah dengan baik, rumah tangga dengan baik, segala kebaikan yang dibuat oleh suami itu dia akan dapat. Sebab itu orang perempuan untung. Hari ini kadang-kadang orang perempuan rasa rugi, sebenarnya untung. Saya kalau boleh jadi perempuan, nak jadi perempuan, tapi tak boleh. Sebab apa? Seorang perempuan, bayangkan nak puasa sunnah pun dia kena minta izin suami. Bayangkan seorang isteri kata kat suami dia, wah bang, besok saya nak puasa. Suami dia kata apa? Tak boleh. Alhamdulillah. Kenapa Alhamdulillah? Dapat 2 pahala. Yang pertama sekali, niat nak puasa, dapat dah pahala. Yang kedua, taat suami, 2 pahala. Senang-senang kan? Tapi orang lelaki kena puasa. Alangkah hebatnya ganjaran orang perempuan. Yang mulianya itu diangkat oleh baginda Rasulullah dengan membawa sinar Islam. Yang ketika Nabi perintahkan, kalaulah boleh seorang hamba itu sujud kepada hambanya, mesti aku akan perintahkan isteri untuk sujud kepada suaminya.
Saya sebutkan ini, cinta kepada ibu bapa, cinta kepada anak, sayang, menyelamatkan mereka, isteri. Begitu juga adik-beradik kita ini yang dianjurkan untuk kita menjaga mereka, keluarga. Semua ini dituntut untuk kita sayang. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menurunkan firman-Nya dengan mengatakan, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulih wa jihadin fi sabilih fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin." Katakan wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekiranya kedua orang tua kamu, anak-anak kamu, begitu juga dengan adik-beradik kamu, isteri atau suami kamu, keluarga kamu, harta yang kamu kumpulkan itu, perniagaan yang kamu risau takut rugi, tempat tinggal yang kamu suka sangat tu, lebih kamu cintai daripada Allah dan lebih kamu cintai daripada Rasulullah dan jihad di jalan Allah, fatarabbasu, nantikan iqab, azab yang pedih daripada Allah, hatta ya'tiyallahu bi amrih. Agak-agak cinta kita sudah melebihi itu tak? Agak-agak kita ni sayang kepada ibu bapa kita tu, Nabi lebih kita sayang daripada ibu bapa kita tak? Agak-agak Nabi tu lebih sayang tak kita daripada anak kita? Agak-agak nama Nabi tu ke banyak kita sebut, atau nama anak kita banyak kita sebut? Sebab kalau kita banyak sebut itu, yang maknanya kita banyak cinta kepada orang itu. Tapi kalau nama anak kita banyak, maknanya kita sayang kepada anak kita melebihi kepada Rasulullah. Itu pun dah salah. Nah, kalaulah hari ini kita katakan cinta kepada Rasulullah, apa bukti cinta kita kepada baginda Rasulullah? Yang dibuktikan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, cintanya kepada Rasulullah. Yang beriman yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua yang aku ajak masuk kepada Islam kali pertama itu semuanya ada kabuah, semuanya minta masa fikir kejap, kadang-kadang pun sekejap pun fikir juga, illa Abu Bakrin, kecuali Abu Bakar, yang mana ketika aku ajak dia beriman kepada Allah terus terima. Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Abu Bakar Siddiq cintanya kepada Rasulullah, Allah tak boleh tandingan. Melindungi, mengasihi kepada Rasulullah. Bayangkan peristiwa masyhur di dalam peristiwa hijrah. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke rumahnya untuk mengajak berhijrah, yang dia rasa risau adalah kalau Nabi perintahkan dia untuk berhijrah, bukan untuk bersahabat, untuk nak mengiring kepada Rasulullah. Tapi apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya Rasul, ya Abu Bakrin, aku nak ajak engkau untuk nak menemani aku untuk berhijrah," mengalir air matanya, terharu ketika itu, merasa bangga kerana diperintahkan untuk nak berhijrah bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan dia ketika itu dengan Rasulullah bukan dalam keadaan tenang, tetapi dia adalah kadang-kadang ke depan, kadang-kadang ke belakang, kadang-kadang ke kanan, kadang-kadang ke kiri, sehingga orang kata, Rasulullah kata apa? "Kenapa ya Abu Bakrin? Engkau ini kadang-kadang ke depan dan belakang dan sebagainya. Kenapa?" "Ya Rasulullah, aku bimbang kalau aku di depan adanya panah ataupun tembing yang akan dilentar dari belakang, aku pun ke belakang. Apabila aku belakang, aku risau kalau di kananmu. Kalau di kanan, aku risau di kirimu. Sebab tu aku tak boleh tenang kalau nantinya ada anak panah, ada tombak yang akan merejam kepada kamu." Dia fikir bukan diri dia, menyikirkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab sirah disebutkan ketika sampai ke Gua Thur, ketika Nabi nak masuk, ketika itu dihalang oleh Sayyidina Abu Bakar, mengatakan, "Ya Rasulullah, biar aku masuk dulu. Mungkin di dalam gua ini ada bermacam-macam haiwan ataupun serangga yang berbisa." Dia masuk ke dalam Gua Thur. Dia lihat ketika itu banyak lubang-lubang yang ada di dalamnya, dibersihkan daripada binatang-binatang yang ada di depannya. Kemudian lubang-lubang itu dikoyakkan bajunya dan ditampal-tampalkan, sehingga kan disebut dalam kitab sirah itu hanya tinggal anggota yang menutup auratnya saja pakaian itu. Ditutup ruang tersebut, tinggal satu lubang saja yang masih berbaki, yang ditutup dengan telapak kakinya.